Kembalikan di pasar. Ayo, kawan-kawan, kawan-kawan. Hei, hei, hei. Hei, kawan-kawan. Hei, kawan-kawan. Ayo, dikit lagi. Lanjut lagi. Kemudian boleh juga. Iya. Maka nak betul. Kemudian juru terakhir. Itu wajib itu. Oke, cek. Kira-kira sini. Terima kasih. Woo! Oke. Cumbi. Up to be ada maki. Kira-kira nama dulu. It's. Kita menanti anpalm, oke. Okay? Lihat contoh dulu ini. Dari luar ke dalam. Anpalm, kontong bakar maki. Kalian lihat. Lihat. A. Siap. Tiga kali maju, tiga kali mundur ya dengan hitungan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ya, oke, 3, 3. Ya, ya. Anpalmu maju seperti. 1, A. 2, A. 3, A. Mundur. 1, A. 2, A. 3, A. 4, A. 5, A. 6, mundur. 7, A. 8, A. 9, A. 7, 10, A. 1, A. 2, mundur. 3, A. 4, A. 5, A. Maju. 1, A. 7, A. 8, mundur. 9, A. 10, A. 1, A. Maju. 2, A. 3, A. 4, mundur. 5, A. 6, A. 7, A. Tetap. Sekarang posisi tangan dibalik. Penasihnya begini. Sekarang ini. Bakat palmok, montong, bakat maki. Ini. Kalau tadi gini. Sekarang bakat palmok, montong, bakat maki. Oke, ya. 1, A. 2, A. 3, mundur. 4, A. 5, A. 6, maju. A. 7, A. 8, A. 9, A. Mundur. 10, A. 1, A. 2, A. Maju. 3, A. 4, A. 5, mundur. A. 6, A. 7, A. 8, maju. 9, A. 10, A. 1, mundur. A. 2, A. 3, A. 4, A. Maju. 5, A. 6, jantung tinggi. A. 7, A. Mundur. 1, A. 9, A. 10, A. 1, A. 2, A. 3, mundur. A. 4, A. 5, A. 6, A. 7, A. Serius? Congrats. Oke. Tangkisan sudah selesai semua. Are maki, elbow maki, anpalmok, montong bakat maki, bakat palmok, montong bakat maki. Ya. Oke. Ini untuk dasar-dasar tangkisan untuk sabuk putih. Oke, materi ujian.